apa tahu awak, bagi tahu akak apa makanan favorite awak dekat bazar. Tepung pita. Ah, tepung pita. Kenapa? Sebab kan atas dia tu kan ada putih tu sedap, lepas tu dia punya hijau tu pun sedap lah. Marah tak bila tengok sekarang orang tak guna daun pisang dah, orang guna cawan plastik tu? Ah, okey je. Don't forget to like, follow and subscribe ke Bintang Kecil. Awak excited tak nak raya nanti? Kenapa awak excited? Tak sabar nak dapat duit raya. Sabar dapat duit raya. Lagi selain tu? Selain tu maafan. Don't forget to like, follow and subscribe ke Bintang Kecil. Nanti bila puasa dah habis kan, nanti akan rindu tak puasa? Rindu. Apa rindu? Apa yang akan nak buat rindu tak puasa? Bazar. Bazar? Tahulah. Don't forget to like, follow and subscribe ke Bintang Kecil.